77.7% atau 25,370,746 individu daripada populasi keseluruhan sudah lengkap divaksin setakat Isnin. Dengan itu, jumlah kumulatif pemberian vaksin sehingga kini adalah lebih 53.34 juta dos. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia mendedahkan 14% daripada premis seluruh negara tiada sijil perakuan bomba sehingga November ini. Data ini diperoleh selepas ia memeriksa 8,500 premis di seluruh negara termasuk bangunan kerajaan. Pengusaha pelancongan luar bandar di Sabah mohon bantuan kewangan dan promosi untuk kembali merancakkan aktiviti pelancongan. Ini kerana sebahagian besar infrastruktur rosak selepas hampir 2 tahun tidak beroperasi. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.